Hey, welcome back to channel Arifan Ahmad Chap. Okay, so hari ini saya dan Farisha menjadi host anda. Okay, so kita nak buat apa hari ini? Pick up line. Wow, kita nak buat pick up line sempena? Merdeka. Kemerdeka. Yeay, Isha jadi host. Saya dapat buat Isha jadi host. Mantap. Berpakaian yang sungguh-sungguh cantik hari ini. Formal, dress up dia. Jadi yang lelaki saja kena bagi pada perempuan. Kalau korang suka konten ni, boleh hype. Kita akan buat next part perempuan pula bagi lelaki. So, tak buang masa. Let's get started. Okay, peserta pertama. Kita ambil Makan. Makan. Saya memilih Aira. Aira. Apaan tu? Aira, dengar pick up line aku ya. Okay. Aku bukannya bapa kemerdekaan. Okay. Tapi aku nak minta something lah, boleh tak? Minta apa tu? Izinkan aku menjadi bapa kepada anak-anak kita. Sekejap, bapa kepada anak aku ke kepada anak Nisa? Ha? Anak aku kan anak Nisa? Okey, sebab dia bagi untuk kawan saya bagi 10/10. Ayat kau ke apa 10/10 lah? Woi, bapa kepada anak-anak kita. Anak-anak kita, nampak sangat Google-nya. Klise-klise tapi tak apalah, merdeka kan? Modal tak banyak sangat. So, tak apa masa, jom kita ke next partner iaitu Adam Nazri. Let's go. Okey, Adam memilih Pia. Pia. Ada pikiran untuk Pia. Pia tahu tak perjuangan Leftan Adnan sama macam cintanya Adam pada Pia? Tak tahu. Sebab perjuangan Leftan Adnan tak nampak di mata kasar tapi kekal dalam ingatan. Betul lah, perjuangan Adam tak nampak pada mata kasar. Orang tak tahu tapi ingat dalam ingatan Pia. Pia bagi 8/10. Hey. Wow. Lieutenant Adnan. Apa? Steve Adam? Yes. Oh, Steve Adam. Jadi korang bagi rate berapa? Pia bagi 8. So, jom kita ke next peserta. Okay, so next peserta kita bagi kepada Papa Gata Zola. Okey, saya memilih Faridah. Okey, Faridah. Ya. Awak tahu tak dah berapa tahun kita merdeka? Tahu? Tahu. Berapa tahun? 66. 66 tahun. Tapi saya tak rasa saya merdeka. Kenapa? Sebab saya masih terpenjara dalam hati awak. Masih ada penjajah lagi. Ya, tidak apa pun. Ya. Berapa rate? 10/10. Wow! Ngapain kita tengok ke sini? Papa merindui Mama. Ya, betul. Okey guys, so jom kita ke peserta seterusnya iaitu Afiq Jeffrey. Let's go. Okay, walaupun saya tengah merajuk lagi, tapi saya nak bagi juga kat dia. Manis. Eh, tahu tak? Tunku Abdul Rahman, dia lepaskan merdeka berapa kali? 7 kali. 7 kali, okay. Yes. Okay, Malaysia nak merdeka, melepaskan perkataan merdeka tu sampai 7 kali. Merdeka, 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 betul? Okay. Tapi insyaAllah, saya akan merdekakan kita dengan sekali lafaz saja. Berapa rate mana bagi? 10/10. 10 10. Okey, mana bagi 10 tapi mungkin inilah hubungan kekal nanti ya, insyaAllah. Sebelum pemuda KB. So kita pergi ke peserta tu. Okey, kita menjemput Luma Musa. Mempersilakan. Okey, saya memilih Fatin. Okey, Fatin. Cakap kuat sikit.
Okey Fatin. Yeah. Saya nak bagi tahu. Semua rakyat wajib dan berhak mencintai negara, betul? Betul. Tapi kalau awak, saya je yang berhak mencintai awak sampai mati. Wow, barbar di situ eh. Memang tak kira kat sini okey boleh? Dekat sini. Main dia dah lock dulu dah. Lock dulu. Oh, dia lock lah. Okey, berapa? Berapa rate? Okey, 100/10. Satu. Apa? Satu. Aku dah kakak dulu. 100. 100. 100. Wow. 100. 100%. Ya. Okey, so jom kita ke peserta seterusnya. Iaitu Hafiz Hakim. Okey, saya menjemput dan mempersilakan Atika Slam. Atika Slam. Okey, Atika. Ya. Yeah. Rakyat Malaysia bila nak sambut merdeka ni semua bersemangat, betul? Betul. Tapi ada satu merdeka yang belum kita tercapai. Apa tu? Merdekanya kita bila kita berjaya bersama. Wow. Berapa rate daripada Tika? 10/10. Ayat dia berjuang bersama. Sebab kita orang dah berjanji nak fly high together. Oh, fly high together. Right. Okay, right. Okay, so we go to the next person. Let's go. Okay, right now so we go to Alpha. Let's go. Aku memilih Kak Gon. Cepatlah Kak Gon. Okey Kak Gon. Apa anda? Entah kenapa dalam Malaysia ada bulan ada separuh. Kenapa? Entah. Tak tahu. Sebab separuh lagi ada dekat senyuman hang. Cintaku tanpamu ya sayang. Bagai malam tiada berlalu seperti mati lampu. Wow, okey, red. Senyuman red. Sebab dia cakap dia nak transfer duit kat aku malam ni. Saya bagi 100/10. Seratus. Tak apa, Alfa. Bermodalkan senyuman. Bagus. Mencuba. Jadi, apa? Senyumkan sedekah. Betul. Alhamdulillah. Jadi, jom kita ke peserta seterusnya. Iaitu, Syahmi. Farida. Farida. Dah. Okay, me. Oh, 10/10 kan tadi. Sepuluh kan tadi, okey kau. Jelih lah. Geli kan tadi. Apa perbezaan aku dengan askar Melayu? Tak tahu. Okey, tak tahu. Askar Melayu sanggup berkorban demi bangsa dan negara, demi pertahankan negara. Betul. Tapi bagaimana pula dengan aku? Aku sanggup berkorban masa dan tenaga demi melihat kau bahagia. Indahnya bintang. Sanggup gadaikan maruah. Bukan. Masa, tenaga demi melihat kawan bahagia. Wow, okey. Red Farida. Tadi Papa Zola dapat 100. Ni? 10 lah. 10! Wow. 1000/10. Wow! Wow, bulunya sama. Betul bunyi. 10. Okey. Bagus. Jadi, nampak sangat Farida nak bahagia dengan Papa Zola. So, tanpa buang masa, jom kita ke peserta seterusnya iaitu Nazrul Manarmani. Okay, so saya jemput sahabat saya, Arisa. Arisa? Okay, kita dah nak dekat merdeka dah ni kan? Mu tahu tak apa bezamu dengan bendera Malaysia? Tak tahu. Okay, bendera Malaysia ni dia ada 14 jalur untuk lengkapkan satu bendera. Tapi mu hanya ada aku untuk lengkapkan hidupmu. Laju sangat tu pick up line tu. Oh ya. Orang macam habis. Kejap je habis, tak ada no feel. Okeylah, Arisa bagi berapa kepada pecutan AI team? Sebab dia tak ada break, saya bagi 8/10. Mantap!
Okey, so jom kita ke peserta seterusnya, iaitu Pak I Garam. Tak perlu disebut-sebut lagi, Pia. Okey, Pia. Macam kau tahu, aku tak pandai sangat bab-bab pick-up line ni. Tapi ni je lah. Okey, kita kalau nak hidup bahagia dalam Malaysia ni, kena berpegang kepada 5 rukun. Okey? Tapi bagi kita, tak payah pun. Kita pegang pada 3. Kesetiaan, kejujuran dan kepercayaan. Untuk hidup bahagia selamanya. Tapi, kita kena berpegang kepada 3 ni. Untuk kekal bahagia. Kalau kita nak berperang selamanya, masukkan orang ketiga. Dalam, sangat-sangat dalam guys eh. Siapakah orang ketiga tersebut? Kamu rupanya. Tapi sebelum tu nak tanya Pia, berapa rate untuk dekat line Pak E? 8/10 juga. 8/10. Wow. Walaupun kalau tak sama pun tak apa. Tak sama pun tak apa. Ya okey je mana-mana. Adakah ini drama lagi? Kita tak pasti. Apa pun jom, kita pergi pada pick up line seterusnya daripada Kekanda. Let's go. Okay. Okay. Betul. Yana. Tak, Mimi betul lah, Mimi. Okay. Ini ayat ni untuk macam korang yang mana couple-couple kat luar boleh gunalah ayat ni, okay eh. Mimi, hari esok kiranya kita akan sambut kemerdekaan, betul? Betul. Okay. Mimi kalau tengok orang lain, rasa-rasa Mimi, diorang ada tak semangat kemerdekaan? Adalah, mesti-mesti ada lah. Ada lah. Sebab merdeka, betul tak? Mesti ada semangat kemerdekaan. Macam tu juga Kanda. Kanda mencintai Mimi. Kanda mencintai Mimi seperti semangat kemerdekaan. Tambah benar lagi. Okey, Kanda mencintai Mimi seperti semangat kemerdekaan. Mimi tak dapat melihat, tapi Mimi dapat merasakan. Mencintai seperti semangat kemerdekaan. Ya. Begitu besar Mi. Kalau Mi tahu pandai definisi ataupun mengerti definisi kemerdekaan itu sungguh-sungguh besar. Ya. Sangat besar. Dan jadi juga perbezaan antara Google dan Safari. Betul. Okey Mimi, berapa rate? 7/10. 7/10. Kenapa 7? Apa yang 3 lagi kurang? Mi tak, kalau Mi tak ada semangat, kalau Kanda tak ada selalu. Oh! Dia suruhnya. Okey, so kita ke peserta yang terakhir, iaitu Anik Hakim. Ya. Wow, si merdeka. Esok kan 31 Ogos merdeka. Jadi pecinta kat sini nak pacak bendera dalam hati, boleh ke? Kenapa nak pacak? Boleh. Sebab di situlah lahirnya sebuah cinta. Oh. Sini lahirnya sebuah cinta antara Anik dan Afira. Okey, rate berapa? Sebabkan walaupun Google tapi kita nak bagi juga 8/10. Wow, 8/10. Nampak? Korang mana single apa semua tu nak buat pick up line boleh guna pick up line Anik tadi. Tak ingat, Google je. Google saja, tapi kat lain baru. So, kita ada bonus round. Wah, sebelum kita end. Serius ah? Betul. Daripada siapa tu? Aiman Noah. Paloh otak kau. Okay, so kita akan menyebut peserta bonus kita, iaitu Kurko. Okay, the one and only one, my ex, Mimi. Okay, Mimi try dengar ayat ni. Merdeka.
Okay. Mimi try sebut belakang ni ka-ka-ka tiga kali. Tiga kali. Kuat-kuat eh, ka-ka-ka. Hey. Merdeka, ka-ka-ka. Kawin jam! Wow, PK line yang sungguh-sungguh padu, short tapi padu, kur-kur. Ini bukan Google eh? Wow, mantap. Okay, Mi, berapa rate? Sejuta per sejuta. Okay, jadi itu sajalah konten PK line kemerdekaan kita pada episod kali ini. Yeah. Kalau korang enjoy dan best konten ini, korang jangan lupa tekan button like, komen kat bawah. Sampai jumpa di episod. Sore Bapan, tadi Bapan, Bapak Channel Rifan. Ah, mantap.